Bapa nak kahwin? Baby bagi ke bapa kahwin? Bagi. Betul? Satu ke dua? Banyak. Banyak? Banyak juga. Ha? Kenapa, Boy? Nak masak. Baby nak masak? Saya nak masak apa? Mai kat Baba peluk dulu, Baba. Mama mesti main peluk Baba dulu. Pusing sini, tengok Baba. Kalau baby yang masak untuk Baba, boleh tak? Itu baby tak berani. Okey, kalau Baba tengok je. Yang tu baby berani. Oh, yang tu baby berani? Betul lah tu. Wow, bangun asal. Daddy. Habis nak masak ni. Sayang, ni masak apa ni? Ha, kalau macam ni bila nak makan? Kuat sikit. Kuat sikit. Oh. Baby lari dulu. Kan kita anak antuk. Makan pakai kuali. Makan pakai kuali? Tu dah masak Pama Osa. Belum sayang. Dia 10 minit baru masak. Wangi. Mbak dia ada 4 keping di dalam satu paket yang besar. Awak makin lama makin sedap ni. Ampa tak boleh sangka lagi. Daging dia juicy, fresh dan kuah dia aku tak boleh cakap. Black pepper dia. Sedap. Ni. Tolak. Dia dah tolong jawab dah kat aku. Ha. Manis, pedas dia, complete taste.